Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nur Anwar Hadi bin Nur Azman ataupun Anwar Hadi sahaja. Saya buat blog dan juga video. Blog saya boleh dijumpa di anakazman.blogspot.com dan video-video di youtube.com/iniAnwarHadi. So, three things about me. The first ialah saya suka rap. Rap-rap saya boleh dijumpai di soundcloud.com/iniAnwarHadi. Kalau nak dengar lah. Yeah, very beginner stuff. Nombor dua, saya ada tulis satu buku yang diterbitkan oleh Rabak Literature yang dinamakan Whatever You Say I Am, I'm Okay. Hampirlah 90% daripada buku itu dalam bahasa Inggeris. So, kalau ada siapa-siapa yang nak baca apa yang dalam buku tu, bolehlah cari di Rabak Literature. Finally, saya suka berlakon. Bukan berlakon di in real life ke apa, just dalam teater, dalam video-video, saya gemar buat roja-roja lakonan ni. I think it's a very fun thing to do. Jadi blog saya, Whatever You Say I Am, di anakazman.blogspot.com. Saya mula tulis di situ pada Januari 2009. Saya mula tulis kerana pada waktu itu saya ada this kemahuan yang kuat untuk menulis. Jadi saya pun buatlah satu blog because pada waktu itu macam saya baru dapat laptop and then internet macam baru ada dekat rumah. So rasa macam nak gunakan that medium untuk publish my writing. Jadi saya tulis dekat situ. Pada bulan Januari itu saya kerjalah sikit, saya tulis 15 post. Tapi lepas pada tu macam makin kurang, makin kurang, makin kurang. Tapi saya cubalah juga menulis setiap bulan kurang-kurangnya 3 post untuk beberapa tahun. And then bila masuk tahun ni lah, tahun 2015, baru saya a bit more serious dalam menulis. Jadi setakat ni saya punya aim sepanjang 2015 ialah setiap bulan kena ada sekurang-kurangnya 20 post, blog post dalam sebulan di blog saya. Dan setakat ni dah 5 bulan berlalu, 4 bulan saya dapat achieve. Saya punya target 1 bulan tu tak dapat because bulan tu busy dengan kerja-kerja sekolah dan sebagainya, jadi tak dapat nak buat sangat. Jadi macam mana saya boleh start dengan video? Pada waktu tu saya cuti yang agak panjang lah, 3 bulan saya cuti sebelum saya meneruskan pelajaran ke universiti. Pada waktu tu tiap-tiap hari saya cuma buat buang masa lah, basically tengok YouTube. Bangun pagi, gosok gigi, tengok YouTube, tidur balik. Jadi that was my whole routine. Tapi saya sangat-sangat minat in this seni YouTube dan video, pembikinan video and vlogs, and orang macam Shane Dawson, orang macam Ryan Higa, orang macam apa lagi lah time tu, Wheezy Waiter. Oh, saya sangat minati dan saya nak try lah buat apa yang mereka ni buat. Jadi dalam in my own bedroom saya buat lebih kurang, saya cakap tentang perkara-perkara yang lebih kurang dalam blog saya lah. Cuma it's better conveyed through images. Bila ada gambar, it makes more sense ataupun dia lebih lawak daripada apa yang saya tulis je. Saya tulis pun saya benda-benda yang apa yang saya nampak di sekeliling saya, dan dalam video pun dia about the same things. Tapi saya rasa macam mesej-mesej yang saya ingin sampaikan lebih efektif ditunjukkan dalam bentuk video. Itu jadi itulah apa yang saya cuba buat dalam video-video saya setakat ni. Jadi future plans, apa yang saya harap saya akan buat lepas ni ialah tulis lagi banyak supaya saya akan buat lagi banyak buku. Saya nak buat short stories dan hopefully along the lines a novel somewhere. Bila dapat idea nak buat novel apa. Selepas tu
harap-harap boleh berlakon lagi banyak because I like doing that. Saya nak buat rap album macam saya sebut tadi tu, saya rap dan saya serius lah juga dalam benda tu, saya nak buat tu sungguh-sungguh. And also just continue doing what I love to do. Saya harap saya tak berhenti buat benda-benda yang saya suka buat, ataupun just saya berhenti buat benda yang saya tak suka buat. Benda-benda yang saya tak mau buat tu, saya just tinggal macam tu je. Saya harap, yeah, I continue to do things that make me happy and hopefully akan bagi benefit kepada orang ramai juga.